First kita racik stick ni dulu kita buang dia punya kulit dia. Okey. Ni yang dah sudah Okey. Ada banyak yang sudah. Lepas tu pucuk yang ni boleh kita buat dia supaya dia tak tajam lah pucuk tu. Macam asas pensel. Tapi tak payah tajam sangat. Kita just nak buat dia, at least dia ada shape, ada curve ke situ. Ni ini tajam, ni kita dah buat dia jadi curve. Okay. So nak lagi cantik batu ni kita buat dah. Okey. Ni rupa dah. Okey, lepas kita dah siap racik, so kita lubangkan tengah ni. So, okey, lubang. Kita kemaskan balik lubang yang kita buat tu. Okey. So kita ambil tali So panjang lebih kurang dalam kita ambil 2 kaki lah, 2 kaki. Bakar ujung dia. Kita masuk sini, kita buat bowline knot. Dekat bowline knot, boleh cek di internet nanti bowline knot ni. Okay, so ujung ni pun kita buat bowline knot, tapi agak besar sikit dia punya loop dah. Okay, so
Ni ball line knot ball line knot. Okey, so dia dah masuk dalam. So stick knot, dia panggil stick knot. Tujuan dia macam ni, untuk kita ikat kita punya round sheet ataupun tab. Ni saya buat. Okey, kita release. Okey, ni dia boleh release. Okey, kita guna yang kita dah buat tadi Ini yang kita baru buat tadi. Okey, yang kita baru buat tadi. Ini kita punya tab. Kita masuk sini. Masuk sini. Macam tu je. Tarik. Kita tarik. Dia akan ketat Dia akan ketat. Akan ketat. Nak release dia, pusing je. Twist. Dia release. Okey, lagi sekali. Ni, masukkan dia. Okay. Dia punya teknik dia adalah tali ni bila kita tight ni, so simpulan dekat sini ni dia akan tegang dan buat dia stop. So tengok Okey, mana ni tegang dia akan tarik, so buat benda ni stop. Kuat. Nak release dia, twist saja. Release. So benda jimat. Lagi sekali. Pull line masuk. Kita tarik. Start. Lepas twist. Kita twist. Kita buka. Okey, selamat mencuba.